Perasaan tu sebenarnya rasa macam nak peluk cium mak ayah kan. Tapi waktu tu rasa malu lah, tiba-tiba tengok phone dapat offer, takkan nak terus peluk cium kan. Macam nanti mak ayah terkejut. So saya macam menjerit dalam hati je lah waktu tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zamil Aiman bin Zainuddin, berumur 19 tahun, berasal dari Sungai Buloh, Selangor dan merupakan bekas pelajar MRSM Kuala Kubu Baru dan alumni Kolej Mara Serumban. Zamel ni anak bongsu. Dia merupakan anak yang agak pendiam lah, kalau nak compare dengan anak-anak yang lain. Tapi ada masa dia suka melawak, walaupun kadang-kadang lawak dia tu tak lucu mana pun. Zamel yang saya kenal dari kacamata saya sebagai seorang guru, Zamel ni seorang pelajar yang fleksibel, mudah untuk berinteraksi, berkomunikasi dengan sesiapa sahaja. Dia seorang pelajar yang orang kata sebut nama Zamel, orang tahu dia pandai. Sejak saya kenal Zamel lah, daripada kecil lah. Saya bapak saudara dia, saya tahulah panggil dia daripada kecil. Dia ni seorang budak yang baik. Dia tak suka bergaul dengan budak-budak yang kurang menyenangkan. Kalau sepanjang pengetahuan Pak Cik, dia ni rajin belajar. Kaya sedap mata memandang. Saya sedar sebenarnya apa yang membolehkan ibu bapa saya datang untuk melawat saya di MRSM atau Kolej Mara Seremban. Sebab kadang-kadang mereka akan bagi tahu di telefon, adik hari ini Umi dengan Abah tak boleh nak datang sebab jauh, nak bayar duit tol lagi, duit minyak lagi. Jadi kadang-kadang diorang just cakap, tak apalah mak orang lain datang, Umi dengan Abah dekat sini doakan adik je lah dari rumah. Dia mudah untuk bantu siapa-siapa sahaja, kawan-kawan dia yang perlukan bantuan, pertolongan dia. Maksudnya kalau kawan-kawan dia tak tahu, dia willing untuk ajar kawan-kawan dia. Dia tak kira lah waktu siang ke malam ke, anytime kawan-kawan perlu maklumat daripada dia, dia boleh share, dia boleh kongsi. Saya ada dua fasa dalam kehidupan berkeluarga saya. Fasa pertama tu walaupun tidak berada, tapi masih dikira senanglah masa tu. Lepas tu berlaku apa, kemelesetan ekonomi lepas tu, jadi semuanya jadi drop dan kita tak pernah jangka pun. Sebab saya saya hilang punca pencarian, kereta kena tarik. Pernah minta beras dengan kakak ipar. Kenapa kena balut dengan plastik? Dia balut tak kisah dengan plastik ke kain. Kalau tak balut, memang buruk lah, busuk. Ada serangga yang apa ni, injek telur dia dalam tu, nanti buah susah. Bila saya check grade baru, saya dapat 3 A star. Maksudnya semua A star, maths pun A star. So dalam beberapa hari lepas dapat result tu, Imperial College pun email dan cakap congratulations, dah dapat offer masuk London. Perasaan tu sebenarnya rasa macam nak peluk cium mak ayah kan. Tapi waktu tu rasa malu lah, takkan nak terus peluk cium kan. Macam nanti mak ayah terkejut. So saya macam menjerit dalam hati je lah waktu tu. Berdasarkan pengalaman saya lah belajar di MRSM ni, bila dah masuk pintu MRSM tu, rasa macam pintu-pintu yang lain belakang dia tu semua dah terbuka. Maksudnya peluang untuk masa depan yang cerah tu lebih banyak bila dah masuk MRSM ni. Sebab kali dah masuk Mara ni, memang diorang akan bantu kita sampai ke puncak lah. Saya perasaan yang pertama masa dia dapat result UBSR, saya nangis, tak boleh nak gambar. Dia pun nangis. Lepas tu, sejak kali macam result PT3, checkpoint, masuk checkpoint dulu baru PT3, lepas tu IGCSE. Semua tu saya dah lalu, jadi saya tahulah dia ni somebody lah. Jadi bulan lepas tu, saya tak
saya gambar. Cuma kita risau, seronok, gembira tu ada, tapi risau pun ada saya sendiri. Apa yang saya lalui, saya tak nak anak-anak saya ulang. Mula-mula cita-cita saya selalu berubah. Okey, waktu kecil nak jadi ahli kimia macam tu. Lepas tu dah besar sikit nak jadi ahli forensik. Tapi bila dah nak masuk Kolej Mara ni, ayah saya cakap tetapkan nak jadi apa besar nanti. So bila saya fikir balik, memang saya minat lebih kepada matematik dan fizik. Dan kenapa saya pilih civil engineering ni? Sebab civil engineering ni kita nampak, bila kita buat kerja, hasil dia nanti kita nampak. Macam, wah, bangunan ni aku pernah involve dalam development bangunan ni. Aku pernah kira-kira untuk siapkan bangunan ni. Abah, nanti kan? Kalau adik dah pergi London nanti kan? Abah? Abah mesti rindu kan? Mana nak rindu-rindu? Lah, sekarang cakap lain. Nanti dah pergi nanti, baru dah. Mau tak rindu. Persediaan sekarang ni tengah settlekan dulu dokumen-dokumen nak hantar kat Mara. Lepas tu, still dalam proses applying for visa. Sekarang nak cari laptop yang sesuai untuk course engineering. So nak carilah baju-baju sejuk untuk bawa pergi sana. Lepas tu sekarang ni masih lagi dalam proses dengan kawan, tengah cari rumah dekat London tu. Sebab kalau nak apply untuk hostel pelajar dekat sana, dia memang mahal daripada private housing. Salam. Masuklah. Oh, belum siap? Lagi sikit je. Semua ada? Baju sejuk ada, seluar pergi kelas pun ada. Siap tentu. Stokin, semua ada. Pakaian-pakaian tidur. Ada? Ada. Ada. Bila dah masuk dalam Mara punya environment ni, saya rasa macam sangat-sangat bersyukur lah dan berterima kasih. Sebab tanpa Mara ni, memang saya rasa tak jejak lah nanti dekat London tu. Nasihat saya, pesan saya lah supaya dia bulatkan tingkat pergi sana sebab nak belajar. Tapi dalam masa yang sama, jangan lupa solat kita orang Islam kan. Lepas tu budaya orang tu, yang elok boleh lah ambil, yang tak elok tu kita buang. Main reason pergi sana, belajar. Okey lah, ramai lah. Ini Pak Ngah, Pak Cik pesan lah. Bila sampai di negeri orang, terutama kali pandai-pandai lah jaga diri, pandai pilih kawan. Lepas tu belajar betul-betul, ingat kita, ingat siapa kita, di mana kita datang. Pak Cik harap Zamil akan balik dengan kerjaan yang penuh lah. Itulah harapan Pak Cik. Untuk Zamil, cikgu doakan semoga Zamil akan terus maju jaya dalam setiap apa juga yang Zamil lakukan. Jaga diri di tempat orang. Semoga Zamil terus berjaya. Cikgu doakan semoga you all terus sukses, maju jaya walau di mana anda berada. Dan semoga hubungan kita tidak terputus di situ sampai bila-bila. Saya amat bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada Mara sebab dengan peluang yang Mara berikan ni, saya dapat mencapai impian saya dan dapat memasuki universiti yang terbaik pilihan saya. Saya nak ucapkan penghargaan dan terima kasih sangat-sangat kepada pihak Mara. Ucapan tinggi-tinggi terima kasih kepada Mara. Terima kasih, Mara. Sebagai akhir kata, saya nak ucapkan syukur kepada Allah kerana telah berikan peluang rezeki ini kepada saya. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada ibu bapa, adik-beradik saya yang tak putus memberikan semangat. Cikgu-cikgu dari MRSM KKB, terima kasih sebab tahan dengan perangai saya, ajar saya sampailah ke tahap ni. Dan juga cikgu-cikgu dekat Kolej Mara Seremban. Banyak diorang bagi input yang saya rasa dekat tempat lain tak boleh dapat. Jadi akhir sekali saya nak ucapkan terima kasih semua dan terima kasih Mara.